Cat. Cat. Dog. Dog. Giraffe. Giraffe. Panda. Panda. Cheetah. Cheetah. Elephant. Elephant. Gorilla. Gorilla. Lion. Lion. Tiger. Tiger. Alligator. Alligator. Chimpanzee. Chimpanzee. Hippopotamus. Hippopotamus. Kangaroo. Kangaroo. Leopards. Leopards. Squirrel. Squirrel. Wolf. Wolf. Zebra. Zebra. Bat. Bat. Bear. Bear. Goat. Goat. Horse. Horse. Donkey. Donkey. Camel. Camel. Cow. Cow. Turtle. Turtle. Rabbit. Rabbit. Hen. Hen. Crow. Crow. Fish. Fish. Frog. Frog. Dolphin. Dolphin. Whale. Whale. Eagle. Eagle. Ostrich. Ostrich. Fox. Fox. Eel. Eel. Goose. Goose. Cobra. Cobra. Lizard. Lizard. All. All. Deer. Deer. Ibex. Ibex. Iguana. Iguana. Hick. Hick. Bull. Bull. Buffalo. Buffalo. Mouse. Mouse. Sheep. Sheep.
Duck. Duck. Pig.